Seorang lelaki ditarik keluar dari kereta selepas terbabit dalam kemalangan sebelum tangannya diikat dan dipukul hingga maut. Kejadian berlaku di Taman Pelangi Semenyih 2 malam semalam selepas mangsa berusia 42 tahun didakwa langgar lari seorang penghantar makanan. Ketua Polis Daerah Kajang, Assistant Commissioner Muhammad Zaid Hassan berkata, dalam kejadian kira-kira 9 malam itu, kereta dipandu mangsa terbabas dan melanggar pagar kawasan perumahan. Daripada kemalangan pertama itu, saya dimaklumkan setakat ini cuma ada orang awam yang berada di situ yang mengejar dia. Katanya si mati ini cuba untuk melarikan diri selepas kemalangan. Terjadi orang awam di situ tu kejar dia itu menyebabkan kemalangan kedua. Jadi kita pun tak pasti sama ada kematian dia ini disebabkan oleh kemalangan ataupun disebabkan oleh dipukul oleh orang awam. Jadi kita buka dua kertas catatan untuk siasat. Saksi yang juga penduduk kawasan perumahan juga mendakwa nampak mangsa ditarik keluar dari kereta oleh sekumpulan lelaki dan dipukul selain tangan diikat. Polis menahan 5 lelaki berusia 22 hingga 52 tahun di Semenyih dan Beranang awal pagi tadi. Mereka direman 5 hari bagi membantu siasatan di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan.